Kalau korang berkeinginan minat dengan modifikasi tak nak follow JDN, korang boleh pilih Proton Wajah NMC 1.6 liter ini. Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu dengan kita dengan Afiq Project. Terima kasih kepada korang yang sudah klik video ini. Alright guys, so dalam video kali ini kita nak tengok mengenai Proton Wajah 1.6 liter NMC. Merupakan antara proton wajah yang boleh dikatakan senang untuk dijaga. Dalam video saya sebelum ini, saya pernah bercerita mengenai proton wajah CPS 1.6 liter. Tetapi untuk video kali ini, kita nak tengok mengenai proton wajah 1.6 liter MMC, iaitu 4G18. Okey, mula-mula sekali kita lihat proton wajah mula diperkenalkan pada tahun 2000 sehinggalah 2012. Terdapat 5 model enjin yang diperkenalkan pada bodi proton wajah ini. Platform proton wajah ini diambil ataupun berkongsi dengan Volvo S40 dan Mitsubishi Charisma. Tetapi desain untuk proton wajah ini telah diilhamkan 100% oleh pihak Proton Malaysia. Mengenai proton wajah 1.6 liter MMC, 4G18 merupakan enjin pertama yang dimasukkan pada bodi proton wajah yang dibekalkan oleh Mitsubishi Motor. Kerana pada masa itu enjin asal daripada proton wajah iaitu enjin Capro belum siap 100% lagi. Enjin Mitsubishi 4G18 ini dibina berasaskan enjin 4G92 Salt ataupun single cam yang diletakkan pada bodi Mirage dan Mitsubishi Lancer, iaitu pada tahun 1996. Namun untuk enjin 4G92 ini ada 3 versi mengenai enjin 4G92 ini, iaitu Soul, Dodge dan Maverick, merupakan enjin tertinggi daripada 4G92 1.6 liter. Untuk proton wajah permulaan ini merupakan enjin 1.6 liter MMC 4G18, merupakan enjin yang paling asas sekali dibina oleh Mitsubishi tanpa Dodge dan Maverick. Enjin ini dapat menghasilkan kuasa 102 horsepower pada 6000 RPM dan 140 Nm torque pada 2750 RPM. Untuk top speed wajah permulaan ini ianya dapat mencapai 186 km/jam. Top speed ini merupakan anggaran atas kertas semasa permulaannya dulu. Enjin 4G18 ini merupakan enjin 1.6 liter 4 silinder MPI NA. Dapat 2 transmisi yang diperkenalkan mengenai enjin 4G18 ini, iaitu 4 speed automatic dan 5 speed manual. Manakala untuk berat keseluruhan wajah generasi pertama ini ianya adalah 1175 kg. Boleh dikatakan agak berat juga berbanding bodi Proton Wira dan bodi Proton Persona yang mana menggunakan enjin 1.6 liter juga. Tetapi kelebihan untuk proton wajah MMC 1.6 liter ini adalah radio gear. Radio gear untuk proton wajah MMC 1.6 liter ini dibina dengan radio yang tinggi bagi gear permulaan, iaitu gear 1, 2 dan 3 untuk bawa bodi yang berat bagi versi manual. Termasuk pengeluarannya dulu bagi versi automatic, ramai yang pertikan penggunaan bahan apinya agak tinggi sedikit berbanding versi manual. Tetapi itu dulu, tidak pada hari ini. Untuk hari ini ramai dah yang jumpa formula untuk upgrade wajah 1.6 liter NMC ini. Baik, itulah tajuk yang saya letakkan di video kali ini adalah senang untuk dimodifikasi. Senang cerita, wajah MMC 1.6 liter 4G18 ini merupakan wajah terbaik untuk dimodifikasi. Tidak ada banyak isu masalah wiring dan sebagainya. So itu adalah serba sedikit mengenai ciri-ciri yang terdapat pada proton wajah 1.6 liter MMC ini. So jom kita masuk pula mengenai cara ataupun modifikasi mengenai proton wajah MMC ini. Mula-mula sekali kita lihat proton wajah 1.6 liter MMC 4G18 ini merupakan proton wajah yang senang untuk diberi sentuhan boom on. Kalau kita compare ataupun kita bandingkan dengan enjin MMC sebelum ini, iaitu enjin 4G15P daripada Proton Wira ataupun Proton Satria yang menggunakan sistem MMC ini, memang mudah untuk detune jika dilakukan modifikasi, terutamanya sistem boom on. Itu untuk enjin MMC 4G15. Manakala untuk enjin proton wajah 1.6 liter MMC ini, jika kita lakukan sistem boom on ataupun
kita buangkan enjin ini horsepower-nya boleh mencapai sehingga 250 horsepower bergantung pada barang dan tuner. Tapi itu untuk diberi sentuhan buon. Kalau tak nak main sistem turbo ataupun main turbo, cukup dengan NA buat piping fuel system, pakai management aftermarket, itu pun dah boleh save minyak dan sedap bau. Okey guys, so mengenai Proton wajah MMC 1.6 liter ini ataupun wajah permulaan ini, ia merupakan wajah yang paling rendah sekali harganya bagi pasaran hari ini. Harganya boleh dikatakan average dalam 7,000 ke bawah. Bergantung juga pada kondisi kereta serta modifikasi yang dibuat pada kereta tersebut. Kalau korang cari kereta yang dah diberi sentuhan modifikasi, mungkin harganya agak tinggi sedikit mengenai Proton wajah MMC ini. Kalau korang berkeinginan minat dengan modifikasi, tak nak follow JDN, korang boleh pilih Proton wajah MMC 1.6 liter ini. Kat sini saya nyatakan sedikit anggaran kos untuk modifikasi enjin 4G18 ini. Anggaran ini tidak termasuk tukar enjin, hanyalah modifikasi enjin 4G18 1.6 liter MMC ini sahaja. Anggaran untuk modifikasi enjin ini RM3,000-RM6,000. Anggaran buon untuk enjin 1.6 liter MMC ini lebih kurang RM6,000 bergantung pada barang dan tuner serta harga semasa. Sendiri daripada diri saya, body Proton wajah ini merupakan body yang evergreen daripada segmen C. Jika dilakukan modifikasi bahagian luaran tanpa mengubah bentuk asal body Proton wajah ini, kekalkan dengan gaya Proton wajah, cuma tukar cat dan main sport ring yang sesuai dengan Proton wajah ini dan sedikit aksesori lain lagi. Contohnya masuk saruf, tukar lampu rear lamp aftermarket dah cukup untuk menggayakan sebuah body Proton wajah ini. Tambahan pula ruang kabin kereta ini cukup luas bagi yang dah berkeluarga, ada 2 ataupun 3 orang anak, tak ada masalah. Alright guys, so itu adalah sedikit sebanyak penjelasan saya mengenai Proton wajah 1.6 liter MMC 4G18 ini. Jadinya saya rasa itu sajalah video saya yang saya dapat hasilkan untuk dipertontonkan kepada anda semua mengenai Proton wajah 1.6 liter MMC ini. Jadinya saya sudah boleh akhiri video ini. Macam biasa, jika anda dapat sedikit sebanyak info ataupun knowledge daripada video ini, saya hargai sangat jika anda bantu saya dengan dua klik, iaitu klik tombol subscribe dan klik button like dekat bawah ini. Pastikan korang tinggalkan komen di bawah dan cadangkan apa yang korang rasa perlu untuk saya review ataupun sebagainya. Terima kasih.